لله القائل يمحو الله ما يشاء ويثبت عنده أم الكتاب. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فيا أيها المسلمون اتقوا الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله فقد فاز المتقون. قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Sidang Jumat bagi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Terlebih dahulu saya menyuruh para jemaah sekalian, marilah kita tingkatkan ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan menjaga segala yang diperintahkan dan menjauhi segala larangan. Mudah-mudahan kita termasuk dalam golongan orang-orang yang mendapat perlindungan Allah dan keampunan secara rahmatnya di dunia dan di akhirat. Tajuk khutbah pada hari ini ialah Sya'ban, menukar buku wa muhasabah amal. Muslimin yang Allah Subhanahu wa Ta'ala, sesungguhnya kedatangan bulan Sya'ban wajar dilakukan oleh umat Islam, kerana bulan Sya'ban adalah bulan yang mulia, bulan beribadah dan bulan yang memperbaiki diri kita. Bulan Sya'ban adalah antara bulan Rajab dan bulan Ramadan. Jika bulan Rajab ada Isra dan Mi'raj, Ramadan pula ada malam Lailatul Qadar, maka bulan Sya'ban ada nisfu Sya'ban. Diulang bulan Sya'ban yang sering disebut sebagai nisfu Sya'ban adalah termasuk istimewa dalam Islam, dan hari itu mengandungi beberapa kelebihan, dan Allah menurunkan rahmatnya serta memberikan keampunan kepada hamba. Hadis daripada Ali bin Abi Thalib radhiyallahu anhu, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda: "Idza kanat lailatul nisfi min Sya'ban faqulu lailaha wa sumu naharaha, fa inna Allah yanzilu biha ghurub asy-syamsi ila as-sama'i ad-dunya, fa yaqulu ala min mustaghfirin li fa aghfir lahu, ala mustaghfirun fa arzuqahu, ala makanan fa mu'afiyan, ala kadza ala kadza." Yang bermaksud, apabila tiba malam nisfu Sya'ban, maka kamu hidupkanlah malamnya dan kamu berpuasa di siang harinya. Sesungguhnya Allah Tuhan hampir padanya dari terbenam matahari ke langit dunia, dan berfirman, sekiranya terdapat orang yang memohon keampunan, maka aku ampunkan. Sekiranya terdapat orang yang minta rezeki, maka aku beri rezeki kepadanya. Sekiranya terdapat orang yang ikut balas, maka sejahteranya. Sekiranya begitu, sehingga terbit fajar. Hadis riwayat Ibnu Majah. Malam nisfu Sya'ban, segala catatan amalan manusia dilaporkan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apabila sampai waktu perhitungan amal kita, catatan-catatan itu dijadikan sebagai saksi terhadap perbuatan yang dilakukan melalui soal jawab, membacakan buku catatan amal, mempertanyakan rakaman percakapan, menanyakan gerak budi dan tingkah laku, serta melaksanakan ibadah amal. Firman Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam surah Yasin ayat 65, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Al-yawma nakhtimu 'ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Yang bermaksud, pada waktu itu kami berikan tutup bulan-bulan sejurus yang memberi peluang kepada kanan-kanan mereka memerintah kami kesalahan-kesalahan masing-masing, dan kaki mereka belum jadi saksi tentang apa yang mereka telah usahakan. Muslimin yang berbahagia, para ulama dan orang-orang saleh biasanya membaca surah Yasin 3 kali sesudah salat maghrib pada malam nisfu Sya'ban, dan berdoa baik secara sendirian atau berjemaah
dengan harapan agar dikurniakan Allah ketetapan iman dan Islam, lapang rezeki dan panjang umur, serta mati dalam keadaan husnul khatimah. Walaupun diketahui dari sumber khas yang menyarankan untuk demikian, namun dipandang dari segi ibadah dan mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala merupakan satu aktiviti yang amat baik. Kita sedia maklum membaca Al-Quran amat besar ganjaran pahalanya. Setiap satu huruf diberi 10 kebajikan. Bayangkanlah jika 86 ayat dalam surah Yasin dibaca dengan berapa ribu huruf, sudah pasti mendapatkan ganjaran besar dari Allah Subhanahu wa taala. Dan selepas itu diikuti dengan doa. Berdoa mensyariatkan Islam sebagaimana Allah Subhanahu wa taala dalam surah Al-Mu'min ayat 6, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Dia bermaksud dan kamu berfirman, berdoa kepadaku, pasti aku mengabulkan bagimu. Hadis dari Anas bin Malik radhiyallahu anhu, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sabda, "Ad-du'a mukhul ibadah." Dia bermaksud doa adalah otak pada ibadah. Hadis dari Tirmizi. Sedangkan Allah Subhanahu wa taala, sesungguhnya setiap orang Islam wajib beriman bahawa Allah Subhanahu wa taala telah melatih para malaikat wahyu dan adil untuk mencatat segala tindakan manusia semasa berada di atas dunia, sama ada yang baik dan yang buruk, sama ada benar sedar atau lupa, dalam keadaan bergurau atau bersungguh-sungguh, yang zahir atau yang batin, sehingga nafas dan rintihan pun dicatat sama. Di mana Allah Subhanahu wa taala bersabda fi ayat 49, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa wudi'a al-kitab fatara al-mujrimina mushfiqina mimma fihi wa yaquluna ya waylatana ma li hadha al-kitab la yughadiru saghiratan wa la kabiratan illa ahsaha wa wajadu ma 'amilu hadira wa la yuzlimu rabbuka ahada. Dia bermaksud, dan kitab-kitab amal juga tidak akan dibentangkan, maka engkau akan melihat orang-orang yang berdosa itu merasa takut akan apa yang tersurat di dalamnya, dan mereka akan berkata, aduhai celaka kami, mengapa kita ini demikian keadaan? Ia tidak tinggalkan yang kecil atau yang besar, melainkan semua dihitung, dan mereka dapati segala yang mereka kerjakan itu sedia tertulis di dalamnya. Dan ingatlah, Tuhan tidaklah berzalim kepada seseorang. Muslimin yang Allah Subhanahu wa taala. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam melakukan berbagai amalan dan mensyariat. Menurut hadis dari Sayyidatina Aisyah radhiyallahu anha, bulan yang paling banyak Nabi sallallahu alaihi wasallam berpuasa selain Ramadan ialah bulan Sya'ban. Lam yakun Nabi sallallahu alaihi wasallam يصوم في شهر أكثر من شعبان فإنه كان يصوم شعبان كله. Yang bermaksud tidaklah Nabi sallallahu alaihi wasallam melakukan ibadah puasa dalam suatu bulan yang lebih banyak daripada bulan Sya'ban. Sesungguhnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berpuasa dalam bulan Sya'ban keseluruhannya. Hadis riwayat Bukhari. Persoalannya, mengapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berpuasa pada bulan Sya'ban? Jawabnya berdasarkan sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang bermaksud, inilah bulan Sya'ban di mana manusia lalai mengenainya. Ia adalah bulan di mana segala amalan diangkat kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka aku sangat suka sekiranya amalan aku diangkat, sedangkan pada masa itu aku dalam keadaan berpuasa. Hadis riwayat Ahmad. Walaupun begitu, ulama fiqh menyatakan ada sedikit peraturan bagi mereka yang hendak berpuasa sunnah Sya'ban. Adalah melarang tidak disunatkan berpuasa Sya'ban tanpa sebab pada separuh tubuh daripada bulan Sya'ban, kecuali jika dihubungkan dengan hari yang sebelumnya, walaupun dengan hari yang kedua Sya'ban. Dalam satu riwayat dari Sayyidatina Aisyah radhiyallahu anha telah menerangkan bahawa pada malam nisfu Sya'ban Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memberikan solat-solat sunat 3 pagi. Baginda bersabda kepada malam ini adalah malam nisfu Sya'ban, di mana amal ibadah kita diangkat dan dipersembahkan kepada Allah Subhanahu wa taala.
adalah dari amalan para sahabat Rasulullah SAW. Apabila melihat anak bulan Sya'ban, mereka bersungguh-sungguh membaca Al-Quran. Oleh itu, setiap orang yang berada dalam bulan Sya'ban hendaklah berisi dengan berbagai ibadah. Allah telah menjanjikan kemuliaan, kedudukan yang tinggi dan kebajikan yang sangat banyak, serta dikurniakan maghfirah kepada mereka yang melakukan ibadah dalam bulan ini. Sedangkan Allah Subhanahu wa taala firman Allah Subhanahu wa taala dalam surah Al-Zalzalah ayat ke-6 mengatakan a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Yauma idzin yasdurun nas ashtatan liyuraw a'malahum faman ya'mal mithqala dharratin khayran yarah wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yarah. Yang bermaksud pada hari itu manusia akan keluar berselera dari kubur masing-masing untuk diperlihatkan kepada mereka balasan amal-amal mereka. Maka sesiapa membuat kebajikan surat salah, nescaya akan dilihatnya dalam surat amalnya. Dan sesiapa yang membuat kejahatan surat salah, nescaya akan dilihatnya dalam surat amalnya. Apabila Rasulullah SAW membacakan ayat tersebut kepada para sahabatnya, maka ramai di kalangan para sahabat Rasulullah SAW dari kisah menyesal akan perbuatan kerana telah melakukan kesalahan dan amalan yang bertentangan dengan ajaran Islam. Di antara para sahabat masalah Sayyidina Umar Al-Khattab radhiyallahu anhu, beliau merasa sangat takut apabila perbuatannya yang hina itu dipertontonkan oleh Allah kepada seluruh makhluk di akhirat dan nanti. Justru Rasulullah SAW menerangkan kepada mereka bahawa kejahatan yang dilakukan seseorang sebelum masuk Islam, maka apabila sudah masuk Islam, semua dosa-dosanya akan ditutup oleh Allah Subhanahu wa taala. Sedangkan kata Allah Subhanahu wa taala, di waktu ini kebanyakan kita menyambut bulan Sya'ban hanya tertunggu pada diri Allah, menziarahi kubur dan membaca surah Yasin serta doa pada bulan Sya'ban. Walaupun amalan yang kita lakukan ini adalah syirik-syirik ibadah, namun amalan kita itu masih kurang ke arah mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Oleh demikian, marilah kita menambah amalan kita dengan berpuasa sunnah Sya'ban, mendirikan salat-salat sunnah, istighfar, berselawat, bertasbih, membaca Al-Quran, berdoa, bersedekah dan berziarah ke tempat-tempat mulia selama bulan ini. Muslimin yang oleh Allah Subhanahu wa taala. Sebenarnya dengan bulan Sya'ban tahun ini, marilah kita melakukan amalan seperti berikut. Yang pertama, kita hendaklah meningkatkan ibadah kepada Allah dan meninggalkan segala larangan. Yang kedua, umat Islam telah mengetahui amalan Rasulullah dalam bulan Sya'ban seperti berpuasa dan qiyamul khususnya malam nisfu Sya'ban. Yang ketiga, umat Islam sedang yakin bahawa setiap amalan yang kita lakukan di atas dunia ini akan dipamerkan di akhirat kelak dan akan dibalas dengan adil oleh Allah Subhanahu wa taala. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. فمن يعمل من الصالحات وهو مؤمن فلا كفران لسعيه وإنا له كاتبون. Yang bermaksud dengan yang demikian, sesiapa yang mengerjakan sesuatu amal kebaikan sedang ia beriman, maka tidaklah sia-siakan amal usulnya, dan sesungguhnya kami tidak menulisnya. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil 'azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min al-ayati wa dhikril hakim. Taqabbal minni wa minkum tilawatahu innahu huwas samiul 'alim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah al-'azim li wa lakum wa lisa'iril muslimin wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin.
الحمد لله الذي جعلنا من المسلمين ورزقنا من الطيبات. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيا عباد الله اتقوا الله فقد فاز المتقون. Sedang kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, bimbang juga sekali lagi berpesan bahawa Islam mengajar umatnya supaya bersikap sederhana dalam segala amalan yang dilakukan. Pada masa yang sama, umat Islam bersaran supaya menjauhi sebarang bentuk perbuatan ekstremis yang kesannya akan menjejaskan keharmonian, persatuan, keselamatan umat dan negara. Sedangkan ekstremis juga boleh memberikan tanggapan negatif terhadap kesucian dan kemuliaan agama Islam. Sebaliknya, seluruh umat Islam apabila dituntut agar menampilkan kemuliaan akhlak, sikap dan kepribadian yang tinggi sebagai muslim sejati, agar umum mengetahui bahawa Rasulullah SAW diutus dan Islam yang diperjuangkan adalah rahmat bagi seluruh umat dan sekalian alam. Inna Allah wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim 'ala sayyidil mursalin wa radiyallahu 'an ashabihi wa qarabatihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi ajma'in. Allahumma ighfir lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat innaka sami'un qaribun mujibud da'awat wa ya qadiyal hajat. Allahumma inna nas'aluka wa natawassalu ilayka bi nabiyyika al-amin wa nas'aluka bi asma'ika al-husna wa sifatika al-'uzma an tahfaza bi 'ayni inayatika ar-rabbaniyah wa bi hifzi biqayatika as-samadaniyah jalal malikina al-mu'azzam Sultan Selangor Sultan Syarafuddin Idris Shah Al-Haj ibni al-marhum Sultan Salahuddin Abdul Aziz Shah Al-Haj. Allahumma ahdina al-'ilma wal hidayah wal tawfiq was sihhah wa salamata min wali' al-islam Tengku Ahmad Shah ibni Sultan Syarafuddin Idris Shah Al-Haj fi amrin wa salahin wa 'afiyatin bi mannika wa karamika ya dzal jalali wal ikram. Allahumma atina umrahuma muslihain lil muwazzafin wal ra'iyyah wal bilad wa badil maqasidahuma bi tariqil huda wa rashad. Ya Allah, ya Tuhan kami, Engkau Tuhan yang Maha Kuasa. Kami bersyukur kehadirat-Mu ya Allah yang telah memberikan kami rahmat dan nikmat sehingga kami dapat meneruskan usaha ke arah memperkokohkan negara umat Islam, khususnya negeri Islam dan Islam sebagai negeri yang maju sejahtera dan berkebajikan. Diserukan kehadirat-Mu ya Allah, tetapkanlah iman kami, terimalah amalan kami, pupukkanlah perbuatan kami, luaskanlah rezeki kami, baikkanlah kami dengan ilmu yang bermanfaat, sebutkanlah jiwa kami dengan budi pekerti yang mulia, kembalikanlah kami ke jalan yang Engkau redai, lindungilah kami daripada bencana dan ujian yang berat, supaya dengan demikian negeri kami akan sentiasa bertambah makmur dan berkah. Ya Allah, kami mohon kehadirat-Mu, mantapkanlah pegangan kami menurut ajaran Ahlussunnah wal Jamaah dan pelihara kami daripada amalan dan akidah yang menyeleweng dan sesat seperti paham Syiah, Qadiyani serta lain-lain yang rahmat. Ya Allah, bukakanlah hati kami untuk mendirikan solat fardu lima waktu sehari semalam, menunaikan zakat dan fardu yang lain. Berkatilah hidup orang-orang yang melaksanakan zakat dan menyayang fakir miskin serta mereka yang menginfakkan harta terutama amalan pembangunan Islam selama tahfiz dengan ganjaran pahala yang berkekalan hingga ke hari akhirat. Demikian juga ya Allah, tambah luaskan rezeki orang yang mewakafkan hartanya. Terimalah wakaf mereka dengan ganjaran pahala yang berkekalan hingga ke hari akhirat. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina 'adzaban nar. Ibadallah, innallaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsya'i wal munkari wal baghi ya'idukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkurullaha al-'azim yadhkurkum washkuruhu 'ala ni'amihi yazidkum was'aluhu min fadlihi yu'tikum wa dhikrullahi akbar. Wallahu